Semua pusat pengendali hemodialisis swasta perlu mempunyai pakar nefrologi bagi memastikan tiada pesakit buah pinggang menghadapi masalah ketika mendapatkan rawatan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, sebelum ini memang tiada ketetapan untuk pakar nefrologi ditempatkan di pusat hemodialisis, namun kerajaan telah mengetatkan peraturan untuk memastikan semua pesakit buah pinggang tidak menghadapi sebarang kesulitan. Beliau berkata demikian dalam ucap tama semasa melawat pertubuhan hemodialisis seberang Prai Selatan. Pusat itu sudah beroperasi hampir 21 tahun dan dirasmikan Datuk Seri Dr. Wan Azizah ketika menjadi anggota Parlimen Permatang Pauh. Antara objektif penubuhan pusat itu adalah untuk membantu pesakit yang kurang berkemampuan di pusat ini dan pesakit menerima rawatan di pusat hemodialisis itu secara percuma.